Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Pada hari ini, kumpulan kami akan membentang ke satu tajuk iaitu Hiwalah Sebelum tu, ahli kumpulan kami terdiri daripada tiga orang iaitu Saya sendiri, Tuan Puteri Nur Izzati binti Tuan Ismail Siti Nur Afifah binti Zahari dan Irdina binti Ibrahim kita mulakan dengan definisi daripada segi bahasa iaitu pemindahan ataupun perpindahan daripada segi istilah pula pemindahan tanggungan hutang seseorang iaitu muhil kepada tanggungan orang lain untuk muhal alaih supaya orang kedua itu membayar hutang tersebut kepada pihak yang berhak iaitu muhal definisi lain berasal daripada perkataan tahwil, pemindahan atau daripada perkataan hawala iaitu perubahan. Menurut fuqaha, hiwalah merupakan pemindahan kewajipan melunasi hutang kepada orang lain. Hiwalah juga bermaksud akad sesuatu pihak kepada pihak yang lain. Hiwala juga berperanan sebagai pemindahan dana daripada individu kepada individu yang lain atau syarikat atau firma seperti yang telah digunapakai oleh sesetengah sistem perbankan. Okey, seterusnya kita akan mulakan dengan dalil syarak yaitu dasar hukum hiwalah ni dapat ditemukan dalam firman Allah Subhanahu wa taala dalam ayat Al-Quran surah Al-Baqarah ayat 282 yaitu ya ayyuhalladzina amanu idza ta'adya'tum daynan ila ajalin musammam fatubuu yang bermaksud wahai orang-orang yang beriman apabila kamu melakukan hutang untuk waktu yang ditentukan hendaklah kamu mencatatnya dan hendaklah seorang di antara kalian itu menuliskannya dengan benar Okey, daripada ayat al-Quran yang di atas itu dimengandungi bahawa perintah kepada umat Islam untuk mencatat hutang itu dengan benar dan tertib termasuklah juga dalam konteks siwalah yang di mana yang melibatkan pemindahan hutang serta uh, tanggungjawab terhadap hutang tersebut Ayat Al-Quran di atas ini mengandungi bahawa perintah kepada umat Islam untuk mencatat hutang yang tertib dan benar dan ia juga termasuk dengan konteks huqqu walah yang melibatkan pemindahan tanggungjawab hutang. Ke okay, dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga menyebutkan bahawa mutlan al-rani yuzalmun wa idha atbi ahadukum ala fali faliyat falyatba' yang bermaksud penundaan pembayaran oleh orang yang mampu adalah suatu kezaliman. Jika seorang dari kalian tu dialihkan hutangnya kepada orang yang mampu membayar, maka hendaklah ia menerima pengalihan tersebut. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Hadis ini juga menerangkan bahawa Iwalah adalah perkara yang dibolehkan selama pihak yang menerima itu boleh bertanggungjawab terhadap hutang itu dan memiliki kemampuan untuk membayarnya. Seterusnya, pandangan fukaha dalam mazhab Hanafi, hiwalan ini bermaksud peralihan tanggungjawab hutang daripada penghutang yang kita panggil al-muhil kepada pihak yang menanggung iaitu al-muhil alaih Apabila peralihan ini berlaku, hutang asal akan terbatal Jadi penghutang pertama itu dah bebas daripada tanggungan Ada dua ulama' besar Hanafi yang tak bagi ta'rifan lebih spesifik berkaitan dengan hiwala Yang pertama ibnu Abidin berkata Hiwala ini adalah mengubah tanggungjawab uh, membayar hutang daripada satu pihak kepada pihak yang lain hmm. Yang manakala Kamal bin Al-Humam pula Dia ta'rifkan hiwala ini sebagai mentransfer kewajipan hutang Tapi berdasarkan kepercayaan Jadi unsur kepercayaan ini penting dalam konsep hiwala Berbeza pula dengan mazhab syafi'i, hambali dengan maliki. Ketiga-tiga mazhab ini pendapat mereka sama. Mereka mengutamakan pemindahan hak untuk menuntut hutang. Bukannya tanggungjawab hutang macam Hanafi tadi. Okey, kita teruskan pula dengan rukun hiwalah. Agar akad hiwalah ini untuk dijadikan sah, haruslah memenuhi beberapa rukun yang perlu diikuti. Okey, rukun hiwalah yang pertama ialah muhil iaitu pihak yang mengalihkan hutang. Okey, maksud muhil ini ialah muhil adalah penghutang asal yang memindahkan tanggungan hutangnya kepada pihak yang lain. Syarat muhil ialah mestilah yang pertama balik dan berakal dan yang seterusnya mempunyai hak untuk mentaksarupkan, iaitu aa, menguruskan harta dan yang seterusnya berhutang kepada muhal ala iaitu penghutang yang kedua muhal ataupun muhtal iaitu pihak yang berhak menerima pembayaran hutang okey maksud muhal atau muhtal ni adalah penghutang yang mempunyai hak untuk menuntut pembayaran hutang yang kemudiannya akan menerima pembayaran daripada muhal alaih setelah hiwalah itu berlaku Syarat muhalahun muhal ini yang pertama mempunyai hak tuntutan hutang yang sah terhadap muhil dan yang seterusnya mestilah dimaklumkan dan bersetuju dengan piwala dan yang seterusnya berhak menolak jika muhal alai ini tidak layak ataupun tidak mampu. Okey, rukun yang ketiga iaitu muhal alai iaitu pihak yang ditunjuk untuk membayar hutang. Maksud muhal alai ini pula adalah pihak yang menerima pemindahan hutang itu dan akan membayar kepada muhal lahu iaitu penghutang. Syarat untuk muhal alai iaitu yang pertama mestilah mampu membayar balik hutang tersebut dan yang seterusnya balik dan berakal dan yang seterusnya bersetuju menerima pemindahan hutang dan yang terakhir boleh dipercayai untuk menunaikan tanggungan. Dan rukun yang terakhir ialah hutang yang diakadkan yang bermaksud harus yang jelas dan sah secara syariah hutang yang dipindah, hutang yang diakadkan ini bermaksud hutang yang dipindahkan. Mestilah hutang yang sah, tetap, jelas dan jumlahnya dan tidak bertentangan dengan syarak. Yang seterusnya iaitu syarat hutang yang diakadkan iaitu yang pertama mestilah hutang yang sah dan halal bukannya daripada riba ataupun tangsaksi yang haram. Dan yang kedua jelas jumlahnya dan tempohnya matang dan termanya ada. Dan seterusnya, hutang yang tetap dan wujud pada masa hiwalah itu. Bukannya hutang yang pada masa hadapan. Ke hutang itu hiwalah muqayyadah ialah mesti sejenis dan setara. Maka keempat-empat rukun hiwalah ini mestilah dipenuhi dan secara lengkap berdasarkan daripada dalil-dalil Al-Quran dan hadis yang telah kita jelaskan. Setiap rukun ini mempunyai syarat-syarat khusus yang mesti dipatuhi untuk memastikan hiwalah ini dilaksanakan dengan cara yang adil, tulus dan patuh syariah. Seterusnya syarat hiwalah Syarat hiwalah yang pertama ialah muhil atau pemindah hutang. Beliau mestilah berakal, balik dan rela melakukan pemindahan tanpa paksaan. Yang kedua, muhal atau pemiutang asal. Beliau juga mestilah berakal, balik, rela dan menerima tawaran dalam majlis akad. Syarat hiwalah yang ketiga iaitu muhal alai atau penanggung hutang baru. Sama seperti muhal, beliau mestilah berakal, balik, rela dan menerima tanggungjawab dalam majlis akad yang sama. Yang keempat, muhal bih iaitu hutang itu sendiri. Hutang mestilah sedia ada antara muhil dan muhal. Dan ia mestilah hutang yang lazim atau tetap bukan hutang yang tidak pasti. Jenis-jenis hiwala. Jenis hiwala terbagi kepada dua iaitu hiwala muqayyadah dan hiwala mutlaqah. Hiwala muqayyadah iaitu terikat ataupun bersyarat iaitu memindahkan sesuatu tanggungjawab pembayaran hutang muhil pihak yang pertama kepada muhal iaitu pihak yang kedua. Contohnya, Dina hutang putri RM1 dalam masa yang sama, putri pula hutang Afifah RM100. Jadi putri kata ke Afifah, Afifah ambil je bayaran RM100 daripada Dina sebab Dina pun hutang aku jumlah yang sama. Maka hutang Dina kepada putri itu tadi berpindah menjadi hutang Dina kepada Afifah. Inilah yang dinamakan hiwalah muqayyadah sebab ia terikat dengan hutang yang sudah sedia ada. Hiwalah mutlakah iaitu mutlak iaitu memindahkan sesuatu kepada pihak yang lain tanpa terikat dengan hutang yang tertentu yang ada padanya dan pihak yang dipindahkan itu menerimanya. Contohnya kat sini Dina hutang Putri RM200. Dina tak mampu bayar. Jadi dia kata kat Putri, "Boleh tak awak tuntut bayaran daripada Afifah sebab dia sanggup tolong saya bayar." Maka Putri setuju dan ambil bayaran daripada Afifah. Dalam hal ini Afifa tak ada hutang pun dengan Dina ataupun Putri tapi dia ambil alih tanggungjawab inilah dinamakan hiwalah mutlaqa Penamatan akad hiwalah yang pertama adalah fasakh iaitu pembatalan akad hiwalah Jika akad hiwalah dibatalkan atau difasakhkan maka hak peminjam asal akan kembali seperti sebelum hiwalah dibuat Ini bermaksud tanggungjawab membayar hutang kembali kepada pengutang asal Yang kedua adalah halangan syar'i dalam hiwalah Iaitu antara halangan yang menyebabkan akad hiwala tidak sah ataupun terbatal Ialah pihak yang terlibat dengan meninggal dunia atau pemuflif ataupun tidak mampu melunaskan hutang Yang ketiga adalah penerima pindahan hutang melunaskan hutang Apabila penerima pindahan hutang iaitu muhal alaih membayar hutang kepada pemiutang asal Maka akad hiwala dianggap selesai dan tamat yang keempat adalah pemiutang meninggal dunia jika pemiutang asal meninggal dunia maka hak hutang menjadi harta pusaka dan berpindah kepada warisnya maka penerima pindahan hutang perlu membayar kepada waris pemiutang bukan lagi kepada pemiutang asal Yang kelima adalah pemiutang memberi hibah iaitu hadiah kepada penerima pindahan hutang jika pemiutang asal menghibahkan ataupun memberikan hutangnya kepada penerima pindahan hutang dan penerima menerimanya, maka hutang dianggap selesai. Yang keenam adalah pemiutang menyediakan hartanya kepada penerima pindahan hutang iaitu hibah ataupun sedekah. Okey, apabila pemiutang memberikan harta ataupun sedekah kepada penerima pindahan hutang, ia sama seperti melunaskan hutang melalui, melalui pemberian secara sukarela. Hukumnya juga dianggap selesai. Yang ketujuh adalah pemiutang asal melupuskan hutang penerima pindahan. Okay, jika pemiutang menghapuskan atau menghalalkan hutang penerima pindahan, maka hutang itu dianggap tidak lagi wujud dan akad hiwalah selesai. Masalah fit terpilih. Yang pertama adalah persoalan tentang izin dan keredoan. Isu ni kat sini adakah hiwalah sah tanpa keredoan pihak yang berhutang, pemberi hutang dan pihak yang menerima pindahan hutang. Okay, pandangan Fukaha, Mazhab Syafi'i dan Hambali mesti ada keredoan semua pihak yang terlibat iaitu muhil, muhal atau pemuhal alaih. Mazhab Hanafi pula memadai dengan keredoan pihak yang memberi hutang dan yang berhutang. Tak wajib kepada uh, minta izin kepada pihak yang ketiga. Mazhab Maliki pula cukup dengan keredoan pihak yang menerima hiwalah dan pihak yang diwakilkan hutang. Yang kedua adalah masalah hutang yang belum tetap. Isunya kat sini, bolehkah dilakukan hiwalah jika hutang belum tetap ataupun belum pasti jumlahnya? Contohnya, hutang yang masih bergantung pada keadaan masa depan. Pandangan Fukaha, majoriti ulama berpendapat tidak sah sebab hiwalah hanya boleh dilakukan atas hutang yang sabit iaitu tetap dan pasti. Contohnya, jika seseorang masih belum tahu jumlah sebenar bayaran kerja, tak boleh hiwalahkan hutang itu. Yang ketiga adalah masalah hiwalah yang menyerupai riba. Isu ni kat sini, kadang-kadang hiwalah digunakan dalam urus niaga moden dengan cara yang menyerupai pertukaran hutang iaitu bayi al dayn dan yang boleh membawa kepada riba. Contohnya, pemindahan hutang dengan nilai yang lebih tinggi daripada asal. Hukumnya ni kat sini, jika ada pertambahan uh, nilai ataupun faedah, maka ia tak sah sebab termasuk dalam riba al-nasi'ah ataupun riba al-fadz. Okey, yang seterusnya kita akan tengok pada IOF dalam Hiwala. IOF bermaksud Accounting and Auditing Organisation for Islamic Financial Instruction iaitu ialah badan antarabangsa yang ditubuhkan pada tahun 1961 di Bahrain dengan sokongan lebih daripada 200 ahli dan 45 negara termasuklah bank pusat, institusi kewangan, Islam dan firma perengkaunan. Organisasi ini bertujuan menyediakan standard perakaunan, audit menyediakan standard uh, etika dan syariah bagi institusi kewangan Islam untuk memastikan keseragaman dan kepatuhan syariah dalam operasi kewangan Islam ini menyeluruh di dunia. IOF ini juga mempunyai lembaga syariah antarabangsa yang terdiri daripada ulama terkemuka dan pakar kewangan Islam dari pelbagai mazhab yang bertanggungjawab dalam menetapkan standard syariah ni berdasarkan daripada dalil Al-Quran, hadis, ijma' dan kias. Ini IOV ni telah mengeluarkan lebih daripada 100 standard syariah. Kepentingan IOV ini terletak pada peranannya dalam merharmonisasikan amalan kewangan Islam global meningkatkan keyakinan pelabur melalui ketelusan dan accountability, melindungi hak pengguna serta membantu pembangunan dan inovasi produk kewangan Islam baharu yang patuh syariah sambil memenuhi keperluan pasaran semasa. Okey, yang seterusnya ialah aspek utama dalam hiwalah iaitu Aspek utama hiwalah ini menurut al merangkumi beberapa elemen yang penting iaitu yang pertama rukun hiwalah yang kita telah jelaskan tadi iaitu ada uh, terdapat daripada um, muhil, muhal lahu iaitu muhal alai dan seterusnya dan terakhir iaitu hutang yang diakatkan. Dan yang seterusnya syarat sah kita telah terangkan juga iaitu ia adalah termasuk hutang yang dipindahkan mestilah hutang yang tetap dan sah. Dan kedua-dua hutang itu iaitu hutang asal dan hutang yang akan ditanggung itu mestilah sejenis dan setara. Dan yang seterusnya iaitu jenis hiwalah. Jenis hiwalah kita akan dapat tahu yang terdapat dua iaitu uh, hiwalah muqayyadah dan hiwalah mutlaqah. So ketiga-tiga ini mulalah kita utamakan iaitu hiwalah syarat sah hiwalah dan jenis hiwalah. Okey, yang seterusnya syarat sah hiwalah dalam IOF ini, standard IOF ini menetapkan beberapa syarat yang mesti dipenuhi untuk dijadikan kontrak hiwalah yang sah. Iaitu yang pertama, hutang yang sah. Hutang yang dipindahkan itu mestilah hutang yang sedia ada, yang tetap dan sah mengikut syariah. Dan bukannya hutang pada masa hadapan ataupun hutang yang masih belum pasti. Dan yang kedua iaitu kesesuaian hutang. Kesesuaian hutang ia bermaksud kedua-dua hutang itu iaitu hutang asal muhil dan kepada muhal lahu dan hutang kepada muhal alai kepada muhil jika ada mestilah ia sejenis dan setara dari segi nilai dan tempo. Dan yang ketiga persetujuan pihak. Semua pihak yang terlibat iaitu muhil, muhal lahu atau muhal alai mestilah bersetuju dengan pembindahan hutang tersebut. Okey, yang seterusnya iaitu kelayakan dalam hiwalah. Muhal alai yang mestilah layak dan berkemampuan untuk menanggung hutang dari segi undang-undang dan kewangan. Dan yang seterusnya iaitu bebas riba dan gharar iaitu kontrak hiwalah ini mestilah bebas daripada unsur riba iaitu faedah dan gharar ketidakpastian perlebihan dan elemen haram yang lain. Okey, kita teruskan pula dengan aplikasi semasa hiwalah dalam sistem kewangan Islam. Yang pertama iaitu perstrukturan semula hutang iaitu Apabila pelanggan menghadapi kesulitan dalam kewangan dan mempunyai pelbagai hutang, kepada beberapa penghutang seperti institusi kewangan Islam boleh menggunakan hiwalah untuk menyusun semula uh, hutang tersebut. Bank Islam akan mengambil alih kuat tanggungan membayar hutang pelanggan kepada pihak ketiga dan pelanggan pula akan membayar kepada bank mengikut daripada jadual pembayaran baharu yang lebih terurus. Okey, faedah daripada perstuturan semula hutang ini, pelanggan ini dapat menguruskan aliran tunai itu dengan lebih baik kerana hanya perlu berurusan dengan satu penghutang sahaja. Dan yang seterusnya dapat mengelakkan daripada tindakan undang-undang daripada pelbagai penghutang. Dan yang seterusnya dapat mengurangkan tekanan kewangan dan memulihkan perniagaan itu terus beroperasi. Dan yang seterusnya dapat, bank mendapat bayar petakbiran yang munasabah untuk perkhidmatan ini. Okey, yang kedua iaitu pembiayaan perdagangan iaitu yang bermaksud seperti dalam perdagangan antarabangsa hiwalah ini dapat memudahkan pemindahan hak tuntutan hutang dagang antara pengimport, import, pengeksport dan bank. Bank Islam bertindak sebagai perantara yang mengambil alih tanggungan pembayaran untuk dipercepatkan transaksi dan mengurangkan risiko. Dua iaitu pembiayaan perdagangan iaitu yang bermaksud seperti dalam perdagangan antarabangsa, hiwalah ini dapat memudahkan pemindahan hak tuntutan hutang dagang antara pengimport, import, pengeksport dan bank. Bank Islam bertindak sebagai perantara yang mengambil alih langgungan pembayaran untuk dipercepatkan transaksi dan mengurangkan risiko. Faedahnya adalah dapat meinstip, meinsport mendapat tunai segera tanpa perlu menunggu 90 hari. Dan yang seterusnya dapat mengimport masih mendapat tempoh kredit seperti yang dipersetujui. Dan yang seterusnya dapat mengurangkan risiko pertukaran mata wang dan risiko negara. Dan yang seterusnya dapat mempercepatkan aliran perdagangan antara bangsa dan yang seterusnya dapat bank itu dapat mendapat margin keuntungan yang munasabah. Yang ketiga iaitu anjakan penghutang Islam iaitu Islamic Factoring. Islamic Securitoring ini menggunakan prinsip hiwalah yang di mana syarikat memindahkan hak tuntutan invoice ataupun akaun yang belum terima kepada institusi kewangan Islam. Uh, iaitu institusi kewangan dapat memberikan tunai segera kepada syarikat dan kemudian mengutip pembayaran kepada penghutang apabila ia ada matang. Faedahnya kita akan dapat syarikat ini akan mendapat kecairan segera untuk model kerja dan seterusnya dapat mengurangkan kos pengurusan kutipan hutang dan seterusnya dapat meningkatkan kecekapan operasi syarikat dan seterusnya dapat institusi factoring dapat keuntungan daripada diskaun dan bayaran pengkhidmatan. Keempat iaitu pembayaran rantaian bekalan. Ia bermaksud pahala ini diaplikasikan dalam pembiayaan rantaian bekalan untuk pembiayaan transaksi antara pembekal, pengeluar, pengedar dan peruncit. Bank Islam ini mengambil alih tanggungan pembayaran dan mengambil alih tanggungan daripada pingkat rantaian bekalan untuk memastikan aliran tunai yang lancar. Yang kelima, penyelesaian hutang kad kredit Islam. Ia Hiwalah dapat dipelaksikan dalam ini seperti dalam kad kredit Islam, bank menggunakan konsep hiwalah untuk menyelesaikan transaksi antara pemegang kad, bank dan peniaga. Apabila pemegang kad ini membuat pembelian, bank perlulah mengambil alih tanggungan pembayaran itu kepada peniaga dan pemegang kad itu kemudian membayar kepada bank. Yang keenam iaitu instrumen pasaran wang Islam dapat diaplikasikan. Hiwalah boleh digunakan dalam sektor sukuk tertentu, sebab tu, utamanya untuk pengurusan aliran tunai dan kecairan. Penerbit sukuk boleh mengutamakan hiwalah untuk memindahkan tanggungan pembayaran kupon ataupun perprinsipal kepada pihak ketiga bagi tujuan pengurusan risiko. Itu sahaja daripada saya. Terima kasih. Seterusnya, Bank Negara Malaysia. Bank Negara Malaysia mentakrifkan hiwalat ini sebagai satu konsep yang rujuk kepada hantar atau pindah dana atau hutang daripada akaun penyimpan atau peminjam kepada akaun penerima atau pemberi pinjam. Dan yang penting, komisen atau upah akan dikenakan untuk perkhidmatan itu. Jadi jelas di sini bahawa hiwalat dalam perbankan ini melibatkan pemindahan duit dengan caj perkhidmatan. Ada empat prinsip utama yang dijadikan sesuatu urus niaga itu jadi hiwalah ikut bank negara Malaysia yang pertama kena ada pemindahan dana atau hutang antara pihak-pihak yang kedua bank kena jadi orang tengah dalam pemindahan itu dan yang ketiga bank kenakan bayaran atau komisen untuk servis yang dia bagi dan yang keempat tiada pergerakan duit tunai secara fizikal semua guna sistem sahaja prinsip-prinsip inilah yang membezakan hiwalah dengan transaksi perbankan yang lain bank negara Malaysia dah iktiraf empat instrumen utama yang guna konsep hiwalah dalam sistem perbankan Islam uh, di Malaysia ini. Instrumen yang pertama ialah perintah juruwang. Untuk ini bank akan kenakan komisen dan cukai stamp pada pelanggan. Instrumen kedua ialah draft permintaan. Bank kenakan pertukaran dalaman dan cukai stamp untuk servis ini. Instrumen yang ketiga ialah pindahan Bertelegraf, uh, di mana pemindahan duit dibuat melalui kabel, telex ataupun fax. Ini cara yang lagi moden dan cepat. Uh, instrumen yang keempat ialah pindahan mel yang guna arahan bertulis untuk pindah duit. Walau ram, walau lagi lambat daripada TT tadi tapi masih digunakan dalam situasi-situasi yang tertentu. Kesimpulannya, hiwalah merupakan salah satu akad jaminan yang diaplikasikan dalam produk perbankan Islam. Hal ini jelas menunjukkan bahawa konsep ini diperakui dalam hukum Islam dan berperanan penting dalam sistem kewangan moden. Penggunaan hibah dalam produk kewangan Islam mampu menarik minat pelabur asing dan menyumbang kepada perkembangan industri perbankan Islam di Malaysia. Sekian sahaja daripada kumpulan kami. Terima kasih.